Hello semua, selamat datang kembali main sama-sama permainan kanak-kanak. Hari ni saya nak tunjuk set daripada Play-Doh ni, Play-Doh Plus. Ni set dengan 8 botol Play-Doh. Play-Doh Plus bukan Play-Doh biasa, tapi dia lagi lembut, dia sesuai untuk hiasan. Boleh nampak kat sini. Saya akan cuba dia nanti. Selain tu kita boleh nampak sijil kualiti kat sini. Play-Doh ni sesuai untuk kanak-kanak atas 2 tahun daripada Hasbro. Kita boleh nampak kat sini. Mula-mula kita guna Play-Doh biasa. Lepas tu hias dengan Play-Doh Plus. Saya nak buka kotak ni dulu. Lepas tu kita tengok apa ada kat dalam. Saya dah keluarkan semua botol Play-Doh. Ada 8 semuanya. Ada 1 hijau, turquoise, biru, ungu, pink, oranye neon, kuning dengan putih. Masa keluarkan dia, saya dah bau yang sedap. Play-Doh Plus ni bau dia manis. Macam sedap sikit. Saya nak buka dia. Ni dia warna pertama. Saya dah keluarkan. Memang boleh rasa dia lagi lembut. Rasa dia sedap. Kita boleh nampak warna hijau yang menyerlah ni. Sikit je botol ni dia lagi kecil. Semua sekali dalam botol ni 226 gram. Warna hijau ni memang cantik berkilau. Saya nak letak kat depan ni. Saya nak buka yang seterusnya. Lagi satu warna yang cantik. Tadi saya cakap turquoise tapi ni lebih kepada biru cair. Nak tengok macam mana saya nak keluarkan dia. Sikit je Play-Doh dia. Saya nak terus sambung, nak tengok macam mana rupa warna dia kat sini. Ni dia. Biru dia hampir sama tapi lagi gelap. Yang ni pun cantik kepadatan dia. Sangat lembut dan licin. Memang seronok nak bentukkan dia. Kita sambung dengan ungu. Saya teringin nak tengok dalam dia. Pun menyerlah. Keseluruhannya warna dia memang menyerlah. Tadi saya cakap yang tu oranye neon tapi hijau ni pun macam neon juga. Biru taklah neon sangat. Ungu ni pun menyerlah. Ungu cair dan berkilau. Memang warna yang cantik. Tu dia. Saya dah keluarkan separuh. Sekarang kita sambung dengan pink yang menyerlah dan berkilau ni. Nak tengok kalau dia warna neon. Yelah, ni memang warna neon. Memang berkilau dan menyerlah macam warna neon. Seterusnya orange. Wow, ni memang yang paling berkilau.
Dia melekat pula dalam botol ni. Tapi saya dapat keluarkan dia. Oranye neon, oranye yang menyerlah. Saya tak tahu kalau awak boleh nampak kat kamera. Warna dia memang berkilau, memang nampak macam warna neon, macam highlighter. Ada lagi dua. Saya buka warna kuning. Yelah, ni pun kuning neon. Kuning cerah macam lemon. Tapi memang macam kuning neon. Warna yang cantik, ni pun lembut sangat. Licin. Sekarang dah sampai kat botol terakhir. Seterusnya saya buka yang warna putih. Ada putih yang cantik ni. Putih yang macam krim sikit. Saya selalu ingat Play-Doh Plus ni macam makanan. Macam vanila sikit. Sebab bau dia pun sedap. Memang cantik. Memang seronok nak bentukkan dia. Ni dia semua warna yang kita ada. Putih, kuning, oranye neon, pink neon, ungu, biru. Lagi satu biru dengan hijau neon yang berkilau ni. Saya nak ambil semua warna neon. Memang nampak berkilau dan menyerlah. Okey, saya dah susun semua warna balik. Kat depan semua warna neon, kat belakang warna-warna cantik yang lain. Biru, biru gelap sikit, ungu dengan putih. Saya memang teringin nak cuba dia. Untuk tu, Barbie akan tolong saya. Saya nak buatkan gaun Cinderella untuk Barbie yang cantik ni. Untuk tu, saya guna set Play-Doh ni. Set Cinderella. Play-Doh Plus dengan satu botol Play-Doh biasa. Pink menyerlah yang sesuai dengan baju dia untuk buat skirt yang cantik. Guna ni, saya nak gulung Play-Doh ni untuk buat skirt dia. Barbie dah tak sabar, dia duduk sana tunggu. Okey, sini tak cukup Play-Doh lagi. Skirt ni pendek. Sebab tu saya nak ambil lagi Play-Doh. Okey, saya dah ambil lagi sikit Play-Doh. Saya nak gulung dia guna benda ni. Awak boleh nampak Barbie berdiri kat belakang. Gaun dia pendek sikit kat bawah. Tapi tak apa. Saya akan letak lagi Play-Doh. Selain tu, kita akan hias dia nanti dengan Play-Doh Plus. Mari sini Barbie. Ni baju dua warna. Nanti kita akan letak warna-warna lain pula. Saya nak buat kat bawah ni warna pink yang lain sikit. Sesuai dengan pink yang kat atas tu. Kat bawah ni pun
Jadi akan jadi cantik nanti. Okey. Skirt ni dah siap. Saya nak picit dia lagi sikit. Kat sini ada garisan tapi nanti kita akan hias dengan Play-Doh Plus. Saya nak letak dia kat sini. Barbie, awak baring dulu kat sini. Saya akan buatkan skirt cantik untuk awak. Guna alat ni, saya akan gunting skirt Barbie supaya cantik beralun kat bawah ni. Seterusnya, kita nak sambung dengan Play-Doh Plus pula. Saya ada picah gari ni. Kita boleh keluarkan corak atas baju dia. Saya nak mula dengan warna ungu. Saya boleh bayangkan warna ni atas baju Barbie. Macam ni. Tadi saya pegang Play-Doh biasa, saya boleh rasa yang Play-Doh Plus ni dia lagi lembut dengan halus. Saya nak masukkan dalam picah gari ni. Macam ni. Sekarang saya nak keluarkan corak atas baju dia. Macam ni. Kat bawah ni saya nak buat macam border, kena letak Play-Doh Plus lagi. Sekarang saya nak buat jalur sengit kat atas ni. Macam ni lah rupa dia sekarang. Nampak tak kemas sangat kat sini. Tapi nanti akan jadi cantik. Kita nak Barbie jadi Cinderella yang cantik.
Okey, saya dah picit sikit dari picagari tu. Saya nak lekat kat belah atas macam tali pinggang. Sekarang saya nak sambung dengan warna lain pula. Saya rasa saya nak tambah warna kat Cinderella ni. Sebab tu saya nak guna biru pula. Guna Play-Doh plus biru ni, saya akan buat bentuk-bentuk yang nak letak kat baju dia. Saya picit je kat depan ni. Saya keluarkan dia elok-elok. Adalah ribbon yang cantik. Ni dia ribbon tu. Saya letak atas gaun dia. Tak cukup satu ribbon, saya akan buat lagi banyak. Sekarang saya nak tunjuk macam mana rupa gaun ni sekarang. Ada 6 ribbon. Dah nampak guna Play-Doh Plus ni memang boleh buat hiasan-hiasan yang cantik. Saya dah siapkan gaun ni. Pertukaran warna dari pink menyerlah ke pink gelap. Kat sini ada jalur ungu dengan ribbon-ribbon biru. Nasib baik Barbie dah ada baju berglitter ni. Keseluruhannya dah jadi gaun yang cantik. Kita boleh buat lagi banyak gaun. Boleh gunakan kreativiti awak. Banyak boleh dibuat dengan Play-Doh Plus ni. Saya harap awak boleh nampak yang memang menjadi dengan picagari tu. Play-Doh Plus ni dia lembut. Memang senang nak guna dengan alat pemicit tu ataupun alat-alat Play-Doh lain yang untuk hiasan. Okey, Barbie dah siap. Dia dah boleh pergi majlis. Saya harap awak suka video ni. Kalau ya, bolehlah bagi thumbs up. Tengoklah video-video Play-Doh kami yang lain. Tulislah kat komen kat bawah. Kita jumpa lagi lain kali. Bye.